seorang lelaki keluar. Keluar lelaki itu. Rupanya dia memutuskan silaturahim. Nabi direct cakap tuan-tuan, siapa yang putus silaturahim keluar. Jangan duduk dalam majlis aku. Habis tak lama lepas tu, lelaki tu masuk balik, duduk depan Rasulullah. Kalau kita tuan-tuan kena halau macam itu, belah terik. Kalau ada petrol, dia bakar habis motor bawah. Punya bengar. Kalau dia tahu kereta ustaz tu, empat-empat tayar dia pergi. Tu zaman kita lah ni tuan-tuan. Zaman Rasulullah dulu, dia mari balik. Dia duduk depan Nabi, mengaji dengan Nabi. Nabi kata apa? Inna rahmatullah la nunazzilu ala qaumin man qati'ar rahim. Sesungguhnya rahmat Allah tidak turun pada satu kaum yang di dalamnya itu ada orang yang memutuskan silaturahim. Itu dia tuan-tuan. Ayat ni, cerita ni, tuan-tuan boleh tengok ayatnya daripada surah Sabbihi isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa nabiy. Tuan-tuan buka ayat ni. Fazakir, fazakir in nafa'ati zikra. Ayat tentang Allah Ta'ala suruh bagi peringatan. Jika peringatan itu memberi manfaat. Dan Allah sebut dalam surah Al-A'la Sabbihis itu, Allah Ta'ala kata, siapa-siapa manusia yang celaka, manusia yang benci dengan kuliah agama. Manusia yang celaka, manusia yang tak nak dengar ceramah agama. Sebab itu kalau tuan-tuan, ustaz tegur, tuan-tuan belak, langsung tak mari dengar dah, langsung tuan-tuan boikot dah ngaji, tuan-tuan itulah yang disebut oleh Allah dalam surah Sabih, tuan-tuan adalah orang celaka tu. Kita ni duk baca Sabih, Sabih dalam semayang, ayat tu apa? Tapi faham makna apa pun tidak. Atas maghrib, Sabih. Atas maghrib, Sabih. Tapi makmum boleh tahu lah, tu imam ni mesti Sabih. Bila masuk rukak sama sabihin. Aku dah kata lah. Menang sabihin. Tapi tak pernah faham apa makna sabihin. Allah sebut di tengah-tengah ayat sabihin itu. Celaka bagi orang yang bila diberi peringatan, dia lari belah. Hei tuan-tuan, berapa banyak kita ni. Bila ustaz tegur, kita kata ustaz ni tak ada hikmah tegur lah. Ustaz ni tak ada langsung budi bicara tegur lah. Apa salah? Kita ustaz tegur bukan dia benci. Satu perempuan, dia tanya kat saya, ustaz, apa hukum macam ni ustaz? Saya jawab. Bila saya jawab, dia menyimbang dengan kawan dia sebelah-sebelah. Habis saya jawab, saya tanya dia, kak faham tak dia jawab tadi? Tercengang-cengang. Macam mana kak nak faham? Kak menyimbang. Kak tanya saya, saya jawab. Bila saya jawab, kak menyimbang. Apa cerita ni? Adakah saya memandukan dia? Tak. Saya cerita semua pada orang. Lain kali jangan menyimbang. 5 minit dia duduk menung, dia belok tuan-tuan. Saya kata dengan hati, dia marah kat aku. 10 minit lepas tu, dia mari balik siap dengan buku dengan kertas ni. Rupanya dia balik, dia ambil pen dengan buku. Dia tak lari. Dia tetap mengaji. Minggu lepas saya mengajak, dia main lagi. Dia duduk depan mengaji tuan-tuan. Yang inilah yang kita nak. Ini kata sikit, terasa. Terasa sikit, kata. Bila kata sikit, terasa. Bila terasa tu, kena kata lah. Dah tak main dah. Cuba tengok sahabat Nabi tadi. Nabi kata, siapa yang putus silaturahim, keluar. Rupa-rupanya tuan-tuan, laki-laki ni bergaduh dengan mak saudara dia. Bertengkar, tak cakap dengan mak saudara dia. Nabi kata, dia minta maaf. Dia datang balik lepas dia minta maaf dengan mak saudara dia. Bila dia dah minta maaf dengan mak saudara dia, dia duduk depan Rasulullah dan dia mengaji. Nabi kata, sesungguhnya rahmat Allah tidak turun pada suatu kaum jika kaum itu memutuskan silaturahim. Rahmat ditarik. Tuan-tuan berjalan di jalan raya, rahmat jalan raya sudah hilang. Makji-makji datang lengok-lengok nak pergi pasar. Jalan lengok-lengok nak pergi market. Dia ragu di tepi jalan. Tersembam atas tanah, atas jalan tak mati. Dah tak ada rahmat di jalan raya. Opah-opah datang bawa beg telekung, datang nak semayang di surau. Dia ragutnya beg telekung. Lintas jalan kena ragut.
rahmat sudah hilang. Makcik-makcik akak-akak tunggu dalam surau, nak tunggu kereta api. Pukul 3 pagi kereta api nak tolak. Pukul 12 tidur dalam surau, pukul 2 pagi kena rogol. Dalam surau tak ada rahmat. Tuan-tuan bayang tak tuan-tuan? Rahmat tak ada. Tunggulah polis dia malam, duduk tepi jalan, tengah jalan, duduk tangkap orang. Sebab siapa? Rahmat sudah hilang. Rahmat keamanan sudah hilang. Sampai polis jadi susah. Tak polis tembak orang, orang tembak polis. Tak polis rempuh orang, orang rempuh polis. Sekarang kerja yang paling bahaya kerja polis. Penjenayah banyak. Senapang macam-macam. Orang berani lain macam. Sudah hilang rahmat. Kesihatan pun sudah hilang rahmat. Saya kata dah tadi, rahmat sudah hilang. Rahmat sehat. Semua duk pakai topeng. Tuan-tuan tak kesian kan kat doktor yang tunggu di KLIA tu? Nurse-nurse yang duk sambut pesawat-pesawat daripada New York, daripada Washington, daripada Mexico. Mereka ni benteng paling awal duk tunggu depan KLIA tu. Duk cek telinga orang, duk cek dai orang, cek mulut orang, cek jantung nadi orang. Kalau kena penyakit-penyakit, mereka dulu kena. Tuan-tuan cuba pergi buka topeng muka mereka. Buka tengok. Bangsa apa yang pergi buat? Bangsa apa yang duk cek telinga ni? Nak tengok demam tak demam? 37 darjah ke atas, masuk kena. Ah, dah demam ni. Dijangkiti ke apa, disyakkan. Yang pakai topeng ni bila tuan-tuan buka, semua muka-muka orang Islam. Yang tak pernah sentuh babi. Asal datang penyakit dia tuan-tuan, orang Islam duduk jaga. Bangsa yang tak sentuh babi, bangsa yang tak makan babi lah yang duduk di barisan hadapan untuk mengelakkan daripada babi merebak. Kenapa tak suruh bangsa yang makan babi tunggu penyakit? Mereka membiarkan babi, mereka makan babi. Tapi bila datang wabak babi, orang yang tak makan babi kena jaga. Patutnya orang yang makan, yang berterendak babi inilah yang kena jaga tuan-tuan. Demo yang merosakkan, demo yang jadi punca pada benda itu. Orang dah kata ada haram, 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 gatai nak makan juga. Tapi bila jadi apa-apa, angkatan tentera kena pergi tembak babi. Yang ni yang sama-sama kita kena fikir, rahmat Allah dah hilang. Duduk di kampung, cikgunya datang. Saya kata dah bulan lepas, lama opa tak datang ngaji, demam ustaz. Demam apa? Cikgunya kata dia. Ya, cikgunya, yelah, cikgu-cikgu lah kata dia. Lu di Kedah ni tuan-tuan, belah-belah kampung. Cikgunya ni tuan-tuan, demam cikgunya ni, dia tak jadi tengah pekan. Tengah pekan ni demam tinggi. Cikgunya ni tepi-tepi pekan, tepi-tepi bandar, kampung-kampung, tuan-tuan tengok dalam berita. Belah-belah lu stak kota, stak Bali semua. Macam mana makcik je nak? Mula-mula mai dia main kot pinggang ni, sakit pay bawah ni. Tu dia tangkap ni, tak lalu makan, tak larat lah. Ya, tuan-tuan demam cikgunya. Dia tangkap belah kiri ni, basma ni, tak boleh cakap lah basma ni. Makan tak lalu lah. Satu kampung tuan-tuan. Doktor pun nak pening, satu kampung. Bukan satu rumah, satu kampung. Kalau kata mati tu, satu kampung tu tinggal 4 orang janda, 2 orang lelaki tuan-tuan. Yang tu je yang tak kena. Rahmat sudah hilang. Betul tuan-tuan cuba tengok rahmat. Tuan-tuan beli kereta mahal-mahal tak dibawa, tinggal bekas tayar je. Kalau tinggal tayar tu kira baik lah tuan-tuan. Ni dengan habis diangkut. Wespa buruk kawan saya pun lebuk tu. Pelik dia AN. Tahun bila punya Wespa? Lebu, tak ada lah. Apa benda sekarang ni? Rahmat. Kenapa rahmat hilang? Nabi sebut kerana putus silaturahim. Hari ni cuba tuan-tuan tengok sama-sama Islam kita, silaturahim kuat ke tak kuat? Bergaduh habislah kita. Tambah macam saya, pening tuan-tuan. Tak kawan ni naik, tak kawan ni turun, tak kawan ni naik, tak kawan ni turun. Pening tuan-tuan, tak apalah duduk jauh. Tu hak saya tu. Diam je lah, pergi sini tutup, pergi sini tutup. Aduh, letihnya aku. Pening tuan-tuan, bertumbuk, bercakap. Tu fikir balik.